Hey guys, welcome back to my channel. Saya harap semua orang dalam keadaan yang baik-baik sahaja. As you can tell dekat title kita, so today we're gonna do my biggest shopping haul. Tak kisah daripada Shopee ke apa, campur-campur semuanya. And kita akan tengok berapa banyak duit yang sis telah boros atau bazir pada sale hari tu. And if you guys are new to my channel, welcome, and my name is Azalea. If you guys don't already know, that I like to do haul videos and also makeup and do it yourself videos, and you can check it out. And don't forget to hit the like button, subscribe to my channel. For your information, I haven't tried on all of my stuff yang I bought, and tak keluarkan daripada bag langsung sebab nak buat video ni lah dengan korang. So without further ado, let's get on with the video. Untuk parcel yang pertama, I got this big ass plastic bag. Okay, this is from Poplook. Hari tu Poplook ada buat birthday sale, so dalam bulan 11-12 macam tu lah. You guys tahulah Poplook punya material memang sangat best. Tanpa lengahkan masa, jom kita tengok baju yang pertama. So this one, this is the first one. Ni dah buka, I just got try. Okay, it's actually a jumpsuit. Macam ni baju dia. Dia gunakan kain lace. So kalau korang tahu, kain lace macam ni kan biasanya mahal gila kan. So I put the picture over here and also the price. So ni Poplook premium size M. I hope this one fits me well. I tak tahulah kalau pakai ni nanti nampak lagi pendek ke apa kan. Tapi ni jumpsuit lah. Okay, jumpsuit. If I'm not mistaken, baju ni harga dia dalam ratus lah juga. But I got this around 30 ringgit something. Berbaloi tak? Sebab masa tu dia dah memang sale berapa persen off. Lepas tu if you buy more than 4, you get another 30% off. And also masa tu I pun first time order, so lagi banyak lah. So macam, oh my god, macam durian runtuh lah. Memang I beli lah. Let's move on into the next baju. Ini pun lace juga, but this one is seluar, macam palazzo macam tu lah. Okay, buat dekat baju juga. Yang ini pun kita beli size M. Tak tahulah kenapa masa tu macam obsessed dengan lace. So ni seluarnya. Ulala. Yang ni pun kita beli, harga dia jadi RM14 lebih. Kalau korang nak tengok kita try, nanti komen down below. Okay, next kita beli blazer. Blazer ni cute gila. Okay, I memang tak ada blazer warna grey. I don't have any grey blazer. Ni pun size M. This one is called Orchadia blazer. Okay, tengok. Cute. Cute teruk. Okay, cute. Nampak ni, dia ada scallop kat sini tau. Lepas tu dia ada button. So nampak very konservatif kalau pergi office tu, ataupun nak pakai jalan pun okey saja. Okay, so ni pun size M, colour grey. This one harga dia RM20 lebih juga total lepas sale. Kalau harga asal dia dalam 100 lebih. So korang better check out Poplook punya website selalu kalau nak tengok harga murah-murah. Okay, I think masa pilih baju ni, I'm kind of obsessed with red colour juga. So this one I bought another pants, macam palazzo. Kain dia sejuk, best gila. Macam flowy gitu. Okay, dia macam dia high waisted if I'm not mistaken. Tapi ni macam boleh kot. Boleh lah. So this one I bought in size L. Tapi L ni muat pula tau. Tadi tu M kan kita beli pun muat juga. So you guys kena check out dia punya measurement lah sebelum beli. Dia flowy, dia macam kaki kembang kat bawah ni. That's why kita beli. Saja je try different colour pula kan. Yang ni kita beli, ni nama dia Dyson Pants, RM13 lebih juga. Untung tak beli masa sale. Okay, so this one is the last one from Poplook. Actually baju ni macam
I rasa for maternity. Betul, maternity nampak ni. Tapi tak apalah saja, sebab kain dia macam sedap, macam jersey macam tu. So this one is a top. Dia macam ni, pakai warna grey. And then nanti dia ada wrap ni, you wrap your perut. Lepas tu this one I bought in size L. And this one price dia RM13 lebih juga. Untung sangat-sangat beli masa sale. So total kita spend dekat Poplook adalah RM64.50. Untung kan 5 baju, kain semua tip top. You guys beli dalam below RM100. Lepas tu free shipping pula tu. So kita nak tengok parcel lagi satu. Jom. Okay, so next parcel is dari Shopee. So korang semua suka Shopee kan? This is my first time beli baju daripada Shopee. Okay, so baju pertama kita nak review adalah baju ni yang kita pakai ni. Baju daripada Shopee. Ya Allah, material dia sedap gila, sejuk, pak hang. Lepas tu murah. Baju yang ni kita ambil warna green, size M, and it fits me nicely. Harga dia dalam RM17.42. So ni So I bought 4 color. So kalau korang nak link nanti kita letak kat bawah. Dan I bought warna putih. Putih pun kita dah pakai. Dia a bit jarang, so korang kena pakai inner. Ni warna putih. So nice. Okay, nice. Korang akan nampak macam luxury gitu. Champagne, semua size M. Ni champagne. Okay, ni warna champagne. Ui, ulala, this one so nice. Ni macam dalam kamera nampak macam pink tau, tapi sebenarnya kat sini warna gold-gold lah, gold. Lepas tu last one ni kita beli warna hitam. So let me know if you guys want to see try on semua warna baju ni, how I style it. Okay, so this one is black color. Tak sabar nak pakai. Lala, cantik. Okay, so done for that second parcel. Let's move on into the third parcel. Okay, third parcel ni kita beli macam benda essential. Contoh kalau you guys pakai skirt pendek ke ataupun seluar macam apa tu, bootcut ke apa ke, macam palazzo tapi dia berangi tu, dia akan tip-tip kan. So this one kita beli stokin knee high warna nude. Ni harga dia RM4.30. Lepas tu kita beli ni adalah macam half turtleneck. So tadi kita ada beli jacket warna grey kan. So I want to pair it with this turtleneck. So dia sleeveless. Kain dia sedap. Okay, yang ni kita ambil size free size, tak kalau muat ketat kan. So nanti kita pakai tu kat sini kan. Tu pakai apa tu, blazer korang. Tak kisahlah nak pakai warna grey, blazer grey tadi ke ataupun warna apa-apa lah. I bought another 2 extra pun sama juga untuk inner kalau nak pakai Belanja. Ni pun t-shirt dia. Sedap lah t-shirt dia, sejuk lah. Macam ala-ala Uniqlo. This one I ambil M. Ni colour Alhamdulillah. Ni colour brown. And this one white in colour. Ni colour putih. Sorry lah tak dapat nak buat try on haul sekali dalam video ni, sebab nanti akan jadi panjang nak mampus. Jadi korang bosan. Okay, so ni colour putih. Tapi tak tahulah jarang ke tak. T-shirt tadi RM10.70. Yang turtleneck tu RM11.09. Okay, so let's move on into our fourth parcel Dah fourth Lampau kak. Okay, parcel keempat ini daripada Indonesia. This one beli masa TikTok live. Believe me or not, siapa yang tak terpedaya dengan TikTok punya, kalau orang terlalu dekat live orang jual tu kan. So kedai ni, ya Allah, cantik gila kaftan diorang. Cantik gila.
So masa tu dia orang ada sale. Rasanya ni 11-11 sale dia. Lama tak sis beli, sis kumpul. Tada! This one kita tak guna Shopee, tapi dia ada kedai di dalam Shopee. Ni kita transfer guna Big Pay. Senang je kalau korang ada Big Pay ni, korang boleh bayar ke Indonesia, ke luar negara semua dengan exchange rate yang tak mahal sangat. So, and then benda tu terus instant lah. Tak adalah macam kalau kita guna, maybe kan dia macam, tak sure lah, dia macam lambat sikit kan. But if you guys nak try guna Big Pay, nanti kita letak link kat bawah. Korang boleh guna link kat bawah tu untuk dapat top up free dalam tu. Ada tak ingat berapa ringgit korang akan dapat, RM10 ke RM20 tak korang akan dapat kalau guna referral code dekat bawah. Okay, so check out kat link bawah. Okay, jadi ini adalah kaftan. Oh, okay, cantik. Yang ni dia bagi free dengan inner dan juga turban. Oh, cantik guys. Tapi tak minat sangat. Apa ni, kita agak geram sebab tengok dia punya tali-tali ni. Kenapa lah tak simpulkan ataupun matikan, bakar ke dulu kan. So nak korang, cantik. Ni dia keep lah depan. Kita sebenarnya tertarik ada lagi. Sebenarnya kau boleh nak beli banyak lagi, tapi memang tak. Yang ni harga dia dalam RM109 tak silap. So ini dia punya turban. Cute. Ni turban. Tengok sikit. Macam ni. Oh, okay. So ni dia punya selendang warna hijau. Dia bagi matching, okay? Matching warna ni dengan ni. Nice weh, nice. Maksud ini dia punya itulah inner. Ini pakai dengan dia punya kaftan. So berbaloi jugalah kan. Inner dia dengan panjang, okay? Apa tu, dia harga RM109. You guys dapat 1, 2, 3, 4 barang. Sebenarnya kita ada parcel lagi. God. Parcel yang kelima, Masya-Allah, teruknya semua belanja. Okay, stay tune. All this unboxing makes me hungry. So kita makan burger dulu. Burger tepi jalan kat sedap. Korang nak tak? Jom kita sambung. So ni parcel yang kelima. Ini kita beli dekat IG. Dan tak pasti dia ada Shopee ke tak. This one daripada kedai Arabic Classy. Best gila. Dia jual skirt. Kalau korang pergi Berjaya Times Square kan, diorang jual skirt ni RM49, RM49. Ya Allah, padahal bila pegang sama je dia punya material. So skirt yang sis cakapkan tu, skirt ni. Korang tahu tak yang pencil skirt ni? Ni yang ada knitted yang macam ni kan. Okay, this one colour lavender kan, lilac. Ya Allah, comel nak mampus, comel gila. Cantik kan? Kain dia macam kain knitted. Colour ni susah gila nak dapat colour ni. So this one rasanya hari tu dapat ke dia RM29. Okay, jom kita tengok item lagi satu. Cing. So this one pun colour lilac. Kalau memang minat gila warna ni. Yang ni kita beli apa Oh, blouse. Sebab kita kan dah beli 4 blouse kali ni. So kita dapat juga yang warna lilac. Geng, lembut teruk geng. Ya Allah, bestnya. Ya Allah, ni ada poket pula. Wah, terpakai Wah. Oh, ni ada poket dekat atas. Nice lah colour. Okay, so this one, this kemeja I bought harga RM29. Colour ni pun sis minat. Okay, Arabic Classy ni, diorang punya barang semua kain memang tip top. Harga pun murmur saja. Semua mampu milik. So hari tu ada beli skirt diorang warna merah. Lepas tu sis macam nak try warna mint, warna hijau-hijau. Comel kan, ni memang so in trend lah colour dia, colour pastel. So this one comes with a belt. Siapa tak nak weh, cute kot, dapat free belt lagi kat sini.
Lepas tu kain pleated. And tak jarang. And this one tak labur. Memang sesuatu yang sedang-sedang saja. RM29 juga. Can you believe it? Kalau korang bagi TS ke apa ke, mahal weh. Cing-cing. Okay, this one dia together tau, one suit. Dia ada blazer, dia ada seluar sekali. Okay, so ni warna brown, nude. Ni seluar dia. Kain dia sedap lah. Tak silap semua free size. Okay, ni dia punya pasangan. Tak tahulah aku kenapa banyak sangat blazer beli. Yang ni dia dengan button. Ini dia ada button. Besar ni. Okay. Sis berangan konon nak pakai pergi office. Tapi orang taklah. Kalau orang kan bila kita pakai semuanya nak membahas, mengejek. Kenapa orang memang tak ada live So that's it from this parcel. Jom kita tengok ada parcel apa lagi. Apa nak cakap, suit tadi tu harga dia RM57. So total tu rasanya dalam 100 lebih ke lepas tu free shipping. I have another haul, tapi that one is for makeup stuff, macam accessory semua tu lah. So I don't think if I put in this video together, dia akan jadi panjang nak mam. So I'm gonna make that one into part 2. So korang cuba total up agaknya berapa ratus sis berbelanja. Nanti sis tak kat sini. Tring! Inilah total yang kita belanja. Masya Allah sis Thor. Please let me know down below korang nak tengok tak try on baju-baju tadi tu. We're gonna make it a lookbook ke apa ke. Alamak, lampu dah terpadam. Ini semua kita akan letak kat bawah. Nanti korang klik kat bawah je. That's it for my video. I see you guys soon. Stay safe dalam musim hujan macam ni. Kita dah nak masuk ke tahun baru, New Year. So korang punya azam apa? Saya punya azam 2022 harap dapat buat bisnes makeup. So siapa nak makeup tu area nanti kalau korang nak number sis boleh pergi ke IG. Nanti boleh tanya sis cover area mana. And I see you guys soon. Bye, take care. Ini Masya Allah Azalea, banyak betul kau beli. Masa kau nak pakai ni semua, Masya Allah Azalea.